Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Bulti Nukas edisi malam 7 November 2020 bersama saya Vivi Emirzaika. Berita dimulakan dengan laporan harian COVID-19 menerusi Sidang Media Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak. Daerah Kuching mencatatkan peningkatan jumlah kes positif di Sarawak kepada 985 kes secara keseluruhan dengan 25 kes positif baru telah dikesan hari ini. Timbalan Ketua Menteri Selaku Pengurusi JPBN Sarawak, Datuk Ahmad Douglas Ugah Embas memberitahu satu kes melibatkan saringan kontak kluster baki, sembilan kluster greenhill, tujuh kluster wisma sabekas, dua kluster seladah masing-masing satu kes daripada saringan sebelum menjalani pembedahan dan sebelum pulang ke negara asal dan empat kes saringan kendiri. Kesemua kes-kes ini tidak menunjukkan sebarang tanda atau gejala jangkit, jangkitan COVID-19. Kes telah dimasuk ke Wud Pengsingan Hospital Sarawak untuk rawatan selanjutnya. Subungan itu, JPBN telah membuat keputusan untuk melaksanakan semula Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di Kuching bermula 9 hingga 22 November ini, susulan peningkatan mendadak kes positif baru COVID-19 di daerah tersebut. Bagaimanapun, Datuk Ahmad Douglas menjelaskan, semua aktiviti ekonomi di daerah Kuching masih dibenarkan beroperasi seperti biasa, tetapi tempoh waktunya akan ditentukan kemudian. Ujarnya peraturan dan SOP akan diumumkan esok. But all the economic activity other than uh, bar, the nightclub which we have close, mana? The massage. itu masih tutup. Sorry ya, yeah, kalau nak pergi sana. Yang ekonomi activity lain, restoran, kedai-kedai, uh, uh, supermarket semua masih berjalan seperti sedia kala. Tapi ada beberapa peraturan SOP yang akan diumumkan besok. Beliau turut mengumumkan peraturan melibatkan pergerakan rentas negeri yang mana pergerakan melibatkan Semenanjung, Sabah dan Labuan ke Sarawak atau sebaliknya yang sedang berkuat kuasa dari 3 Oktober lepas dilanjutkan. Manakala peraturan baru melibatkan rentas daerah Kuching ke daerah yang lain di Sarawak perlu mendapatkan kebenaran PDRM kecuali perkhidmatan penting. Bagi darah-darah lain di Sarawak tidak ada apa-apa sekatan untuk rentasi antara darah. Mananya orang Seriaman boleh pergi ke Betong seperti sedia kala. Orang Betong boleh pergi ke Sibu seperti sedia kala. Begitu juga orang Sibu pergi ke Miri. Tapi kalau orang darah Betong nak pergi ke Kuching, ia hanya memerlukan permohonan dari PDRM. Seterusnya mengenai mesyuarat dua hala bersama Menteri dari Kerajaan Brunei Darussalam secara atas talian di Wisma Sumba Alam yang diketuai Timbalan Ketua Menteri Datuk Ammar Awang Tengah Ali Hassan pagi tadi. Mesyuarat tersebut turut disertai Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Dua Negara Brunei Darussalam Datuk Seri Setia Dr. Awang Muhammad Amin Liu Abdullah dan Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Dua Negara Brunei Darussalam Datuk Seri Setia Awang Eriwan Pehin Datuk Pekermajaya Muhammad Yusuf. Dalam mesyuarat hampir dua jam tersebut, isu-isu yang dibincangkan adalah melibatkan cas keluar dan masuk yang dikenakan kepada pelawat yang masuk ke negara tersebut di pintu masuk negara Brunei. Turut dibincangkan isu-isu melibatkan wabak COVID-19, imigresen, perdagangan dan lain-lain. Beralih ke laporan Belanjawan 2021. Perbezaan jumlah peruntukan antara Sabah dan Sarawak dalam belanjawan negara 2021 yang dibentangkan Menteri Kewangan Tengku Dato Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz semalam mendapat reaksi berbeza dari pemimpin negeri di sini. Menurut Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, merangkap ADUN Dalat Datuk Sri Fatimah Abdullah, nilai peruntukan bagi Sabah dan Sarawak seharusnya sama. Bagaimanapun beliau aku dan memahami akan keputusan yang dilakukan kerajaan serta berterima kasih atas peruntukan yang diberikan yang mana ia merupakan tanggungjawab kerajaan dalam memastikan rakyat mendapat kesinambungan dari segi perniagaan, pendapatan termasuk kelangsungan ekonomi. CR uh, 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 it's to us kalau banding Sabah-Sabah dibuatnya lebih satu. <laughs> they could have given us the same. <laughs> tapi kita kita berterima kasih lah ya kerana ada peruntukan pembangunan. Because uh, hakikatnya Sarawak memang memerlukan and it is under the federal tanggungjawab federal sebenarnya pem, uh, dari segi pembekalan kemudahan asas ya. Tapi bila federal tak dapat, bau uh, then uh, then kita uh, ya yeah, yang uh, kerajaan negeri berusaha cara lain untuk memastikan bahawa Uh, kemudahan ini dapat disediakan yang sepatutnya di, di, disediakan oleh federal macam how we solve the problem in dilapidated schools ah okay. uh, macam itulah ya you know? untuk rekod Sabah akan menerima peruntukan perbelanjaan pembangunan sebanyak 5.1 bilion ringgit dan Sarawak sebanyak 4.5 bilion ringgit untuk tahun 2021 bagi membina dan menaik taraf infrastruktur air, elektrik, jalan raya di samping kemudahan kesihatan dan pendidikan. Manakala Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Sri Alexander Nantalingi menyifatkan peruntukan 4.5 bilion yang disediakan Kerajaan Persekutuan kepada Negeri Sarawak dalam Belanjawan 2021 sebagai berita baik buat seluruh anak Sarawak. Dalam kenyataan medianya hari ini, beliau berpendapat belanjawan tersebut adalah isyarat jelas kerajaan pusat sentiasa memberi keutamaan kepada agenda pembangunan bumi kenyalang sekaligus membantu meningkatkan taraf sosioekonomi rakyat. Beliau yang juga Setiausaha Agung Gabungan Parti Sarawak GPS dan Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB berkata, Belanjawan 2021 turut dilihat sebagai manifestasi keakraban hubungan kerajaan pusat dan kerajaan negeri hingga menjadikan Sarawak sebagai negeri kedua tertinggi menerima peruntukan bajet kali ini selepas Sabah. Tambahnya peruntukan itu adalah wajar pada ketika ini yang mana negara sedang berjuang melawan pandemik COVID-19 dan sejumlah besar pendapatan negara terpaksa digunakan untuk memastikan keselamatan, kesihatan dan kesejahteraan sosial setiap rakyat terjaga. Katanya lagi, GPS akan memperhalusi belanjawan 2021 bagi mengenal pasti keperluan mengemukakan pemohonan bajet tambahan bertujuan menyesuaikannya dengan situasi semasa di negeri ini. Dalam pada itu nada penghargaan turut disuarakan Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya MOTEC kepada kerajaan pusat di atas peruntukan terhadap sektor pelancongan, seni dan budaya. Menterinya Datuk Seri Nancy Shukri berkata, meskipun negara sedang berdepan dengan penularan wabak COVID-19, kerajaan berjaya membentangkan belanjawan 2021 yang mencerminkan keprihatinan kepimpinan negara terhadap rakyat. Dalam satu kenyataan media, ahli Parlimen Batang Sodong itu berkata, sokongan berterusan kerajaan terhadap industri pelancongan, seni dan budaya tempatan membolehkan MOTEC menjadi salah satu kementerian teras dalam menyumbang kepada pemulihan ekonomi negara pasca COVID-19. Ujarnya, kesemua aspek yang diberi perhatian itu secara tidak langsung membolehkan lebih ramai pihak dapat menyumbang kepada pertumbuhan industri pelancongan seni dan budaya, merancang strategi yang lebih mampan dan berdaya saing dalam merancangkan kembali industri berkenaan. Sekian edisi malam bersama saya, Vivian Mirzaika dan kru penerbitan. Dapatkan pelbagai berita terkini Sarawak di Facebook, Instagram, Twitter, aplikasi Telegram UKAS serta UKAS Channel di Youtube. Salam UKAS!